Ambo wanted saya juga tuh. Ini saya pun. Ini satu orang. Apa tu? Satu orang ni. Satu orang. Kolar, bawa jisun kan tolan dah. Pilih dua dua ini. Batu beri perlahan saja. Gimana? Ali orang korban. यहाँ दिन त्यहाँ बाटो निकै खतरा हुँदै गयो हो के भेट्न थाले हामीले यहाँ यदि बीबी स्नाइप गयो होला हामी है कि तलै छु भएन हो यदि यहाँ दिउँसै है राति पनि होइन हेर्नु कस्तो अधिरो छ दिउँसै पनि यहाँ Pintu lang bersih terjaga tu. Ah, doyan heran tak beri u. Lah, tapi jenis apa lah doyan tiap orang u. Kena gini ke order tu ya. Iya ni. Jadi kata. Iya, mungkin kata rupu cuma pun terus boleh gua ni. Hoi, lag di mana? Kau? Wah. Pergi ni? Kau hujung dulu. Kalau jangan. Ah. Nah, kau dua sahaja kan? Dua sahaja kan? Mana ni dah? Okey. Sekali ya, tu. Ah, baca dah. Air buku sah. Hah? Air buku sah. Air buku? Pada buku kami. Ah, bridge dekat ni ada. Jadi tu bridge jo, kami jenis tu muni underground berdaku. Woi, yo underground. Aja lah. Yo muni, yo bridge muni kami. Zul, hejek kan? Macam.